Nima nengai ma, si anasian ni mesti alu yutarai. Tiada anak ni demokrasi yang layasi. Tiada ini cemup yang layasi. Tiada ni ada mup yang layasi itu tu. Semaru ye cuman atau ni muriku. Kebah nengai ni, kebah lodo ni, apa esin ni ni, kebah di tu ni aga. Semaru ni tu jadi bi, apa itu kencah balu, tak dong lu balai.